ولكن الشياطين كفروا. Nabi Sulaiman tidak kufur pada Allah. Tidak. Walakin, tetapi siapa yang kufur? Asy-syayatin. Yu'allimuna an-nasa as-sihr. Siapa yang ajar sihir? Siapa? Yu'allimuna an-nas. Siapa? Asy-syayatin. Syaitan, tuan-tuan. Syaitanlah yang ajar manusia sihir dan perbuatan jahat. Kerana itulah kita tengok ahli sihir. Bila nak belajar ilmu sihir, amalan pertama, ambil Quran, buang tandas. Naam? Koyak Quran, astagfirullah, buang air besar atas Quran. Itulah paling awal sekali. Kencing atas Quran ataupun astagfirullah. Pernah orang Arab biasa sihir kuat di Syria, kuat tu kan? Syria sihir kuat. Morocco kuat sihir. Bila ahli sihir nak masuk dalam ilmu sihir ni, paling awal kalau wanita ambil Quran letak dalam pampers dia, astagfirullah. Astagfirullah. Terus hilang agama, hilang iman. Ya Latif, ahli api neraka terus. Sebab tu tuan-tuan berhati-hati dengan sihir. Menda hok mengaruk ni berhati-hati. Orang kata, mari kat aku, mu sebelih 7 ekor kelawa, burung kelawa. Mari 3 telur apa katak. Tahu apa dia? Wallahu a'lam. Mari 3 telur apa 3 biji telur air jantan. Air jantan mana beranak? Macam mana telur? Ambil 2 butir mata buaya sungai. Pelik. Dah. Kalau nak berubat, baca Quran sendiri ataupun suruh orang baca depan kita. Itulah. Sebab Quran tu tuan boleh berubat. Ataupun benda amalan ni, wallahu a'lam. Mengaruh dan tidak ada kaitan. Baik. Nabi Sulaiman AS tuan terus melaksanakan tugas yang ayah dia beri, menggunakan khidmat jin dan syaitan supaya membina masjid. Masjid. Nah. Kemudian datang malakul maut. Allahu akbar. Kita nak sampai saat ni insya-Allah, nak habis. Datang malakul maut, faqal ya Sulaiman, ni tafsir Al-Qurtubi dan tafsir Ibn Kathir. Ya Sulaiman, laqad baqiya amamaka suwai'at. Wahai Sulaiman, masa awak tinggal beberapa jam je. Sebab kita dah royak kan? Malakul maut, kalau para nabi dia akan mari dulu. Faqala ya Sulaiman, baqiyat amamaka suwai'at. Baik. Dia tahu tak boleh nak lewatkan. Tapi diberikan pilihan. Seperti mana Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata dalam hadis yang sahih, dalam Sunan Al-Baihaqi wa Tirmizi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min nabiyyin yuqbad hatta yara mawqi'ahu min al-jannah. Setiap nabi tidak akan diambil nyawa dia kecuali melihat tempat di syurga. Thumma yukhayyar, kemudian akan diberikan pilihan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila jatuh atas riba Aisyah dan sini, dekat sini dan sini, Sayyidah Aisyah kata, tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma baina sahari wa nahari. Sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal dekat sini, dekat Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Bila tiba saat Rasulullah sallallahu, Rasulullah banyak sebut balir rafiqul a'la, balir rafiqul a'la. Lalu Sayyidah Aisyah kata, ya Rasulullah, inni ad'u Allah laka an yu'afik, aku minta min Allah supaya engkau diberikan insyaAllah sembuh, mari kat kita. Faqala Rasulullah balir rafiqul a'la fa'alimtu annahu yukhayyar. Aku tahu dah bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang diberikan pilihan sama ada nak hidup lagi ataupun nak meninggal dunia dalam saat tersebut. Jadi Nabi Sulaiman AS, tuan-tuan, bila tahu saat dia dah sampai, faqala li jin, jin tuan-tuan ya'mal apa ni, wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabis sa'ir. Kalau langgar perintah sikit daripada Nabi Sulaiman, Allah Subhanahu wa taala akan bagi azab. Faqala Sulaiman, Nabi Sulaiman kata, ibnu li qasran min zujaj, minta satu bilik kaca. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut antara kerja syaitan, ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawab. Jifan, tahu tak jifan? Wajifan, jifan tuan, kolah, sah? Ni tuk guru saya, bahasa Melayu. Sah, kolah.
Kau tempat orang ambil semayang. Ha. Ni jifanin kal jawab. Antara kerja syaitan, tapi dia besar, bukan kecil. Dia besar. Ya'maluna lahu ma yasha. Apa Nabi Sulaiman suruh, jin akan buat. Maharib, ni mihrab, ni. Buat masjid, maksudnya mihrab dan masjid. Wa tamathil, nah, mereka buat patung besar. Wa jifanin kal jawab. Jifan, qulah. Wa qudur, tahu tak qudur? Allahu Rabbi, qudur tu tuan. Qudur, tempat orang buat berewah tu. Gula, gula, gula. Kawah. Kawah ni. Ha. Kawah tu kan. Kawah hak bila kita jadi tok, jadi nikah ke, bila kita nikah dengan bini. Male berkahwin hak utama tu, pergi basuh dia, betul tak? Saya kena. Satu hari tu seronok. Kurnia Allah Rabbi, raja sehari orang pakaikan baju, tukar baju, pahala tukar baju. Kerih, macam-macam kerih. Pakai gini, pakai gitu. Suka orang bagi bitih, macam-macam. Malam tu, tok tua mari. Bawa besen. Dengan dalam besen tu ada sabun. Dengan apa, trish, bukan? Bawa ni, apa, hak kita. Gak boleh, so, sepan dengan sun lagi hak besi tu. Hak besi ke apa? Bro, besi. Ha, ha mari. Noh, ambil. Nak suruh buat apa ni? Nampak tu, kawah, pak butir tu. Ha, nak suruh buat apa? Usah gini tu rasa. Ni, demo kena buat comel molek semula. Ha, la ilaha illallah. Tiga pagi dah tuan. Duk ni, bawa. Habis tangis. Apa, melecur habis. Melecur habis, Allah Rabbi. Ha, kita ingat, seronok rupanya malam tu ada kerja lain pula. Bini tidur je dua tu. Jazakallahu rahmat Allah ya'maluna lahu ma yasha'u min maharib wa tamathila wa jifanin kal jawab wa qudurin rasiyat. I'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Antara qaum yang banyak bersyukur pada Allah, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman alaihi wassalam. Tuan-tuan rahmat Allah, Allah kata, tengok ayat ni last sekali. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتِهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَلَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Kisahnya Nabi Sulaiman alaihi salam, tuan-tuan, dia ada mansa'ah. Nabi Sulaiman ada mansa'ah, yakni tongkat. Dia ada tongkat satu kayu. Bila dia datang malakul maut, dia minta supaya ambil nyawa aku dalam keadaan supaya jin ni tak nampak ataupun tak rasa yang aku mati. Dan dia doa dalam hadis Rasulullah, Nabi Sulaiman kata, Allahumma ammi anil jin khabara mauti. Ya Allah, butakanlah mata jin-jin bahawasanya aku mati. Hatta ya'laman nas annahum la ya'lamun al-ghaib. Supaya manusia mengetahui jin tak tahu ilmu al-ghaib. Yani bila Nabi Musa, Nabi Sulaiman, bila malakul maut ambil nyawa, dia mati, meninggal. Wafat Nabi Sulaiman, wafat dalam keadaan bersandar kepada tongkat. Dia ada tongkat. Falamma qadayna alihi al-maut, bila Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan kematian atas Nabi Sulaiman, ma dallahum ala mautih. Apa yang menunjukkan kewafatan Nabi Sulaiman? Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard. Dabbatul ard, anai-anai. Anak-anak Nabi Sulaiman tuan meninggal dan jin bekerja depan dia. Nampak daripada cermin kaca tu. Nampak dia buat kerja. Tapi Nabi Sulaiman gini, dia orang ingat tidur. Sebenarnya Nabi Sulaiman dah meninggal. Apa yang menunjukkan dia meninggal? Dabbatul ard. Anak-anak masuk dalam tongkat Nabi Sulaiman, dia makan slow sampai tongkat ini dalam dia kosong. Lalu apa jadi? Repuk dah, Tok Guru. Repuk. Kena belajar semula ni. 17 tahun duduk sini. Berat dah. Tak perlu min sa'atah, dia makan. Falamma khar, sehingga tongkat Nabi Sulaiman patah. Dia repuk dah, pecah. Bila pecah, Nabi Sulaiman AS jatuh.
فلما خر يعني جاتوه بين نبي سليمان عليه السلام ربه بني هنتكن أتاه لنتاي. فلما خر تبينت الجن جن دنيا سواره إيه سبوري تيو mereka tak berani. Lah mereka ada seekor jin beranikan diri pergi kat Nabi Sulaiman AS tengok. Rupanya Nabi Sulaiman AS telah wafat. Falamma khar tabayyanatil jin allau kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil 'adhabil muhin. Kalau sebenarnya jin tahu ilmu ghaib, mereka tidak akan sesat atau bukan, tidak akan letih bekerja keras bawah Nabi Sulaiman. Yaani tuan, kalau betul jin tahu ilmu ghaib, mereka sebelum tongkat Nabi Sulaiman repuk, mereka tahu geduk. Faham tak tuan? Jin, kalau mereka tahu ilmu ghaib, mesti mereka dah sedar bahawasanya dah meninggal. Tapi Nabi Sulaiman AS dikatakan setahun meninggal dalam keadaan tongkat dia ada. Jin tak tahu. Kalau mereka tahu ilmu ghaib, mesti dah tahu awal. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Sulaiman minta dengan Allah supaya kematian dia begini supaya manusia tahu bahawasanya jin tidak mengetahui ilmu. Siapa yang tahu ilmu ghaib? Allah Subhanahu Wa Taala. Naam. Jadi insya-Allah itulah kisah kewafatan Nabi Sulaiman, pengajaran dia bahawasanya ilmu ghaib hanya yang mengetahuinya Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tengok bagaimana hikmah doa seorang Nabi Sulaiman AS. Dan rasa insyaAllah cukup buat masa ni. Kemarin kita selawat atas Nabi Muhammad SAW supaya kita dapat mewangikan majlis kita insyaAllah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tala'al badru alaina min thani علينا ما دعا لله داعي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك يا الله أن تخلقنا بأخلاق نبينا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا الله كرنيك الله كامي علمو dengan apa yang kami belajar hari ini. اللهم فقهنا وعلمنا تأويل القرآن. اللهم علمنا تفسير القرآن وفقهنا في دينك يا رب العالمين. يا الله اللهم أصلح أحوالنا وردنا إلى دينك ردا جميلا. يا الله بنتو له كامي سبايا كامي مبلجر علم القرآن سبايا كامي مباشا القرآن سبايا كامي ممهامي ارتئ القرآن يا رب العالمين. يا الله سبرك الله علمو di kalangan kita.
perbaiki hubungan di antara kita ya Rabbal Alamin, dan kurniakanlah kami semua syurgamu ya Allah. Allahumma ahfaz wilayat Pahang wa ahlaha wa sya'baha wa sultanaha waj'alha baladan aminan mustakhiran ya Allah. Ya Allah, lindungilah bumi negeri Pahang dan sultannya dan rakyatnya ya Rabbal Alamin, dan seluruh orang di Pahang, dan seluruh selamatkan Malaysia, jadikanlah negara ini negara yang aman damai ya Rabbal Alamin ya Allah, wa sa'ir bilad muslimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.